kagak terbakar tuh. Okay guys, ini stream kedua sebab stream pertama fail. Stream tu jangan tengok, jangan tengok langsung. Live forever. Okay guys, yang ni tengah loading, sebenarnya sabar jap, sabar, sabar. Okay, kita dah kembali, kita dah kembali. Okay guys. Okay. Okay. Now this is good. Let's go. Dan saya host. Let's go. Okay guys. Stream ni takkan jadi lama. Dan mungkin akan ada something yang salah, sesuatu dengan audio dia tak bagus, ada lagging sikit tu. Ya, korang boleh dengar tu, soalnya maaflah. Mungkin saya akan betulkan kat live yang lain. Tapi yang ni korang abaikan dulu. Habisnya. Oh, tak siap lagi. Sorry lah guys, pasal audio dia bunyi yang wii tu, saya tak tahu macam mana nak buat sebab lagi pun saya tengah stream sekarang, jadinya live sekarang ni jadinya audio. Shoot, saya tak boleh betulkan apa-apa, sebenarnya maaf lah. Itu mungkin sebab bunyi sekeliling saya sekarang ni. Okey. Tak ada banyak sangat keruk ni. Tak jelas itu lah. Doggy-doggyku sekalian. Bilakah mau membesar? 1 jam 34 minit. Mungkin. Tak sure.
Mari kita ambil sebanyak sebanyak mungkin semua benda tu untuk craft baju. Seperti yang anda nampak sekarang ni, saya tengah berbogel dan tersalah ambil skin perempuan. Oh yes, bos ada baju. Serius? Oh, nasi ada. Macam tak cukup je. Cukup lah nak bersuar kan. Ada kupon. Kupon. Kupon apa-apa? Okay guys, yeah. Yeah, boy. Ah, shoot. Connection is unstable, boy. Kita check. Okey, dah bagus. Nasib. Whoa, what happened this? Okey, now it's good. Sekarang dah bagus. Okay, mari kita ambil balik semua barang kita. Okay. Yes, itu tempat saya letak semua barang yang dah nak hancur dan saya takkan pakai. Haha. Sorry guys, tu bunyi phone abang saya. Yeah. Sekarang kita akan pergi ke sini. Fortnite. I don't like Fortnite. Okay. Yeah, boy. Yeah, nak buat apa? Yeah.
This is weird, but okay. Kenapa ada zombie tapi dia orang still buat benda ni? Oh ya, yeah. Stream ni akan habis lepas setengah jam. Saya dah tahu dah kenapa dia jadi macam tu. Kenapa dia berulang-ulang kali cakap-cakap. What the heck? Wow. Oh, tak cukup dah. Well, cancel. Jom naik atas. Okay guys, let's go. Nak pergi mana? What's this place? Let's go here. Yeah guys, dah ada 2 subscriber. Thank you. Sangatlah berterima kasih. Mungkin esok kita akan buat stream lama sikit sebab sekarang ni dah pukul 9:30. Sebenarnya saya boleh stream sekejap saja. Sebenarnya maaflah. This place is scary. Saya cuma memeriksa tempat ni sebab thirsty, hungry. Okay, let's see. What the hell? Okay. Their body parts. Okay, I guess. Nampaknya ada zombie di sini. Ini bukan zombie. Hey. Bahaya ni tempat ni. Okay, bye. Saya berlalu. Saya tak berani guys. Tak berani langsung.
tep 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 tep. Jom kita kembali ke rumah kita. Buka kot. Eh, kecilnya. Kena besar ni. Kena besar lagi. Oh, besar sangat. Okey, tu kan, okey kan. Okay guys, let's go. Hey. Kalau korang tertanya-tanya saya tengok apa, saya tengok dekat saya punya komputer yang menunjukkan ada orang tengok ke tak. Tak ada orang pun tengok stream saya. Sekurang-kurangnya dah dapat 2 subscriber. That's good. So, thank you. Yeah. Oh, yeah. Jangan lupa like, subscribe. Go. Mari kita ambil. Okay, mari kita pergi hungry. Muni sikit-sikit hungry. Takkan tak ada batu. Dah ada dah 13. Ha, ada batu, bos. Let's go. See. Oh, bukan ke? Ya, yeah, situ map. Tak boleh tak situ, situ map. Kat situ map, jadi kita tak sini. Yeah.
Mari kita tengok. 21 minit dah. 9 minit lagi. So ya, kita akan stay kat sini saja selama 10 minit. Saya pun tak tahu nak buat apa sekarang ni. Saya sangatlah bosan, kebosanan, bosan punya bosan. Saya mengira nak boleh letak berapa lagi chest. Dan saya tak tahu seberapa saya kira. Maksimum boleh letak chest 20. Berhabis lain. Banyak juga barang ni. Kejap. Okey. Tik wire. Sekejap, wire kena ke? Bukan kena ada ni ke? Saya rasa wire tak perlu. Ah, shoot. No. Letak je lah situ. Okay. Rasa tak perlu ke banyak juga sebenarnya. Oh, wow. Oh, wee. Okay, mari pergi. Mari pergi, guys. Oh, tak perlu ke banyak pun. Okay, chest kena 3. Oh, wire apa perlu lah sebenarnya. Tak, saya tak tekan pun. Di manakah wire, senak wire. Well, wire tak ada banyak. Rasa kalau nak craft chest. Yep. Serius ah. Harap dalam ni ada. Yes, ada. Satu, dua, tiga. Oh, man. Please, I don't even touch that. This is a problem. Saya mungkin takkan buat dah face cam. Saya macam tak suka sangat face cam. Cukup-cukup eh. Nanti lepas kita jumpa rubber part,
Ya, rubber part. Tu je lah. Dua je. Dua je lagi. Kita perlukan dua je lagi rubber part. Dan kita boleh. Kita boleh pergi. Kita boleh. Kita boleh. Kita boleh. Kita boleh. Finalist. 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 Motor ni banyak lagi perlukan. Semua ni memang rare. Empat tu. Ini pun rare lah juga. Rubber part. Tapi kita tak akan finaliskan sekarang sebab live dah nak habis. Ya, 26 minit dah. Gluk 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 gluk. Okay. Oh. This is not good. Not good at all. Oh, please, man. No, don't show this. This is not good. What am I gonna do? Please, please, please. kita tunggu dia. Ah, shit. Masalah dia cover. Okay, goodbye. Mari kita tengok dogi-dogi kita. Dogi-dogi. Okay. Guys, satu hari, wow, cuma banyak, satu jam, masih satu jam. Kena troll, bang. Ingatkan viewer lah tadi. Kelakor, kelakor. Okay guys, kita ketamatkan live kita di sini. So kita akan tamatkan live pula dah. Live. Ianya kita akan tamatkan lah. Tu pun tak tahu. Soalnya bye. Tapi tunggu lu. Nak tunggu aku pun.
Ya, sakit bahu. Kita tunggu dulu, kita tunggu dulu. Jangan gempak lah, geng. Di atas sini. Iya. Kita tunggu dulu sekejap. So guys, bye bye. Bye. Peace out.